Mulia Tuhan Yesus Kristus. Shalom. Kembali lagi ke saluran Rhapsody Reality oleh Pastor Chris Oyakilome. Ajaran Tuhan kepada Anda pada hari ini adalah terimalah firman dengan hati yang ikhlas. Haleluya. Firman Tuhan pada hari ini dipetik daripada Mazmur 119 ayat 162. Ia berkata, "Aku gembira atas janjimu seperti orang yang mendapat banyak jarahan." Haleluya. Saudara-saudari, ketika Yesus berkhotbah, ada orang yang mendengarnya dan percaya, dan ada orang yang mengkritik dan hanya mendengar untuk mencari kesalahannya. Orang Farisi menghantar para pengintip yang menyamar sebagai seorang biasa yang bertanyakan soalan yang jujur, dengan harapan untuk memerangkap Yesus supaya dia mengatakan sesuatu yang boleh menyebabkan dia menghadapi masalah dengan hukum. Mereka bertanya kepadanya dalam Lukas 20 ayat 22, "Katakanlah kepada kami, apakah sah atau tidak bagi kami membayar cukai kepada Kaisar?" Persoalan itu merupakan satu perangkap, tetapi Yesus mengenali dan memahami ketidakjujuran dan tipu muslihat mereka. Jadi, dia menunjukkan dinar Rom, yaitu sebuah shilling dengan gambar kaisar di atasnya kepada mereka, dan berkata dalam Lukas 20 ayat 25, "Berikan apa yang menjadi milik kaisar kepada kaisar, dan berikan apa yang menjadi milik Allah kepada Allah." Haleluya. Saudara-saudari, mereka tidak berada di sana untuk mendengarkan dia, mempercayai dia dan diberkati dengan mesejnya. Tidak, mereka ingin memerangkap dia dengan kata-katanya. Tetapi Yesus adalah hikmat yang dipersonifikasikan. Haleluya. Markus 12 ayat 13 berkata, "Dan mereka mengutus beberapa orang Farisi dan orang Herodian kepadanya untuk menjerat dia dengan suatu pertanyaan." Dalam catatan Matius, dalam Matius 22 ayat 15, dia menulis, "Kemudian pergilah orang Farisi, mereka berunding bagaimana mereka dapat menjerat Yesus dengan suatu pertanyaan." Lukas 20 ayat 22 pula berkata, "Dan mereka mengamati Yesus baik-baik, dan mereka mengutus mata-mata untuk berpura-pura sebagai orang benar, agar mereka dapat menjeratnya dengan perkataannya, supaya mereka dapat menyerahkannya kepada penguasa dan kuasa wali negeri." Saudara-saudari, dapatkah kamu melihat pelbagai sebab yang berbeza bagi sesetengah orang yang menghadiri pertemuannya? Adakah Yesus tahu akan hal ini? Sememangnya dia tahu, tetapi dia tidak mendedahkan mereka. Dia membiarkan mereka membuat keputusan sendiri setelah mendengar ajarannya. Mulia Tuhan. Begitu juga dengan hari ini. Bagaimana kamu menerima firman? Adakah kamu menerimanya dengan hati yang ikhlas? Alkitab berkata dalam Yakobus 1 ayat 21, "Oleh itu, buanglah segala sesuatu yang kotor dan kejahatan yang begitu banyak itu, dan dengan rendah hati, yaitu lemah lembut dan sopan, terima dan sambutlah firman yang tertanam dan berakarkan di dalam hatimu, yang mengandungi kuasa untuk menyelamatkan jiwamu." Haleluya. Saudara-saudari, apabila kamu mendengar firman Tuhan, terimalah ia sebagai kebenaran dengan hati yang tulen, lurus, ikhlas dan jujur. Ingatlah, firman-Nya adalah hikmat-Nya. Amsal 4 ayat 5 hingga 6 berkata, "Perolehlah hikmat, perolehlah pengertian, jangan lupakannya dan jangan menyimpang dari perkataan mulutku. Janganlah meninggalkan hikmat itu, maka engkau akan dipeliharanya. Kasihilah dia, dan maka engkau akan dijaganya.
Haleluya, mulialah Tuhan kita. Saudara-saudari, marilah kita berdoa. Ya Bapa, hikmat-Mu bekerja di dalam diriku, dan aku menjadi cemerlang dalam membuat pertimbangan yang baik. Aku mempunyai idea-idea yang betul dan membuat keputusan yang betul. Aku didorong oleh firman, mendengar dengan hati yang benar kepada suara hikmat. Aku berkata dan melakukan perkara-perkara yang betul pada masa yang betul untuk tujuan yang betul bagi kemuliaan-Mu. Dalam nama Yesus, amin. Saudara-saudari, untuk memahami message kita pada hari ini lebih lanjut, saya galakkan saudara-saudari untuk merenungkan ayat-ayat Injil berikut. 2 Korintus 4 ayat 2, 1 Tesalonika 2 ayat 13, Ibrani 4 ayat 12, dan Yakobus 1 ayat 21. Haleluya! Terima kasih kerana telah meluangkan masa Anda untuk mempelajari firman Tuhan hari ini. Jumpa lagi pada hari yang lain. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya! Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku, dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya! Tanya, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tnimsia@gmail.com. Sekali lagi, tnimsia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.